final partition section le one pass section partition section in roi khatin man roi ka role shit ku chang lo dong ale dile role al tu chang ve deula ku chang lo dong ale ku khat le ku khat ku khat ku khat chang Kita mesti tanya tesisnya seksyen. Kita mesti warna pas seksyen. Tanya tesisnya seksyen yang boleh katin mana suai itu. Boleh ni. Final lah ni. Akhir cek.